Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, syukurillah hari ini kita berada dengan Encik Muhammad Afendi Mak Nur Okey. Hari ini dia dapat duduk dengan saya, minum-minum santai, bincang-bincang di restoran MC Kuala Kangsar lah. Jadi kita nak orang kata temuduga sikit lah kan. Hari ini alhamdulillah nampak kesihatan dia tambah baik lah. Sebelum ini dia mengalami penyakit masalah saraf hingga stroke, hingga koma dan macam-macam lain masalah lain. Jadi kita temuduga sendirilah dengan Cik Muhammad Afendi sendiri kan. Setelah mengamalkan produk keluaran Voltex Nasional, macam mana keadaan tahap kesihatan dia hari ini? Okey, Assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum. Nama saya Fendi, berasal daripada Kuala Kangsar, Perak. Okey, saya nak kongsikan sedikit masalah kesihatan saya sebelum ni. Ni cerita 2 tahun lepas. Okey, saya pernah koma selama 2 minggu dan lumpuh sepenuhnya selama hampir 4 bulan. Tak boleh jalan, tak boleh apa. Okey, saya ambil ringkaskan. Okey, doktor pernah pesan kat saya sebab bila saya dah pulih, dia pernah pesan kat saya. Disebabkan saya punca koma tu disebabkan jangkitan kuman dalam darah. Okey, so dia kata pesan kat saya berhati-hati, kemungkinan penyakit ni boleh serang untuk kali yang kedua. Dan dia kata kalau kena untuk kali kedua, kemungkinan penyakit ini akan menjadi lebih parah. Mungkin kata lumpuh sepenuhnya, mungkin mengakibatkan mental dan sebagainya. Dan nak dijadikan cerita, Allah menguji saya sekali lagi pada tahun ni. Sebelum puasa hari tu, awal puasa saya tak boleh berjalan. Sekali lagi sakit, bangun pada tidur langsung tak boleh bergerak. Bukan tak boleh berjalan sepenuhnya. Okey, hampir 4 bulan juga. Okey, saya pergi buat macam-macam dah rawatan, kampung, hospital, spesialis urut. Okey, saya pergi check spesialis hospital semua, tak dapat trace saya punya penyakit. Okey, pergi check semua kata tak ada apa masalah, tapi kita tak boleh nak orang kata bergerak, tak boleh nak bangun, duduk pun tak boleh. Memang terbaring sakitnya amat-amat. Okey, sampailah kata saya diperkenalkan oleh Tuan Zeni sendiri, iaitu inilah yang saya amalkan. Okey, di cafe dengan DR4 capsule. Alhamdulillah, daripada saya tak boleh nak berjalan, saya penat, saya batuk 3 bulan lebih. Okey, saya batuk tak berhenti, tapi saya amalkan ni 2 minggu saja saya dah dapat feedback yang cukup bagus. Okey, daripada saya tak boleh jalan 2 minggu saya dah boleh pergi jogging. Alhamdulillah, bersyukur sangat-sangat sebab daripada hari hitam ni memang terbaik sangat-sangat. Saya punya batuk 3 bulan lebih tak hilang, penat sampai ada masalah paru-paru. Alhamdulillah sampai sekarang kita batuk saya hilang, saya punya penat hilang, saya punya orang kata masalah saraf semakin pulih. Sampai saya boleh berjalan ke sana ke sini, boleh pergi kipoh, boleh ke mana, alhamdulillah. Sedangkan saya tak boleh berjalan sebelum ni. Sebab dengan Halia Hitam, dia apa kata dengan ni memang terbaik. Syukur sangat-sangat kepada Allah Ta'ala kerana mempertemukan saya dengan produk ni, Halia Hitam ni. Okey, saya berani syorkan sarankan kepada mereka dekat luar sana yang mana ada masalah kata sakit saraf ke, kencing manis ke, darah tinggi ke, InsyaAllah cubalah produk ni, rugi kalau hampa tak cuba sebab ini memang terbaik anugerah daripada Allah Ta'ala. Satu herba boleh menyembuhkan pelbagai penyakit. Wallahualam. Okey, terima kasih kepada Cik Afendi ya. Itulah perkongsian kita di petang ni lah. Jadi sangat-sangat dialu-alukan kepada yang mendengar video ini supaya share manfaat kebaikan ekstra Halia Hitam keluaran Voltex International ni. Jadi kita sama-sama membuat kebaikan lah bersama kita supaya kita diberkati dan dirahmati Allah sentiasa. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.